Hello. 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 Terima kasih kerana anda memilih Kokoci TV. Sebut sahaja nama Ustaz Abid Liu, pasti kita akan mengenali seorang ustaz yang lemah lembut tutur katanya dan terkenal dengan ayatnya Allah sayang kita. Ustaz Abid Liu atau nama sebenar beliau Abid Irawan bin Ibrahim Liu juga dikenali umum sebagai seorang ustaz berbangsa Cina yang dermawan. Apakah perniagaan yang diusahakan beliau sehingga mampu membantu orang lain dengan mudah? Baru-baru ini, telah kecoh isu tentang harta kekayaan Ustaz Abid Liu ini di media sosial. Ramai yang mempertikaikan dari mana datangnya wang beliau yang banyak. Di sini, kami kongsikan perniagaan Ustaz Abid Liu yang mungkin ramai tak tahu. Ustaz Abid juga pernah bekerja dengan Datuk Dr. Haji Muhammad Fazilah Kamsah dan Profesor Hanim sebagai motivator dan juga trainer. Saya mula kerja dengan Datuk Dr. Haji Muhammad Fazilah Kamsah dan Prof. Hanim sebagai trainer atau motivator program corporate team building selama 4 tahun. Setelah mempunyai ilmu yang mantap, barulah beliau memulakan program motivasinya yang sendiri di bawah syarikatnya sendiri dengan produk yang terkenal iaitu seminar motivasi kekeluargaan keluarga sunnah, hasil keuntungan sebulan sekitar RM30,000. Tahukah anda, rangkaian kafe Paramount Coffee House juga adalah perniagaan keluarga Ustaz Abid Liu. Mengikut semakan kami, perniagaan ini sudah bermula sejak tahun 2015 lagi di atas nama Azmi bin Ibrahim Liu. Kini, restorannya telah mempunyai 3 cawangan, makanan pun boleh dikatakan agak sedap dan harganya pun berpatutan. Dia juga mempunyai 2 rancangan televisyen bersama Astro Oasis dan TV Al-Hijrah, namun tidak diketahui berapa bayaran oleh pihak penyiaran kepada beliau. Selain daripada itu, buku-buku karya penulisan beliau juga masih laris dijual walaupun sudah 8 tahun di pasaran. Kesemuanya ada 9 buah buku yang ditulis oleh Ustaz Abid Liu. Beliau juga meraih pendapatan melalui YouTube dan Facebook. Mengikut perkiraan, dia boleh menerima hampir RM200,000 setiap bulan dari laman sosial berkenaan. Ustaz Abid juga telah menggemparkan negara kerana telah membuka pasaraya Eliusmart yang menawarkan harga barangan yang murah dan menyediakan food bank bagi mereka yang memerlukan. Semoga perkongsian beliau ini boleh kita gunakan sebagai motivasi untuk kita pula berjaya. Ya, kejap-kejap. Nak lihat apa seterusnya? Subscribe dulu, okey? Okey, sticker ya. Janji-janji. Okey. 1, 2, 3. Okey, subscribe. Terima kasih. Dengan sumpahan mulut aku.